Negeri Johor. Mahkota diraja di atas perisai mewakili kedaulatan dan kebesaran Sultan sebagai ketua negeri. Perisai melambangkan pemerintah adalah pelindung kepada rakyat. Perisai ini diapit oleh 2 ekor harimau yang pernah wujud di Johor, iaitu dengkis sebelah kanan dan tepuk di bahagian sebelah kiri, melambangkan keberanian dan kekuatan. Bulan bintang di dalam perisai melambangkan agama Islam sebagai agama rasmi negeri. 4 bintang di sudut perisai putih menandakan 4 jajahan asal negeri Johor, iaitu Johor Bahru, Muar, Batu Pahat dan Endau. Lukisan yang berbunga-bunga di sebelah bawah perisai melambangkan gambir dan lada hitam, iaitu 2 jenis hasil utama bagi negeri Johor pada zaman dahulu. Cogan kata dalam tulisan Jawi iaitu kepada Allah berserah, tertulis pada pita berwarna biru di bahagian bawah menunjukkan ketaatan kepada Tuhan. Negeri Kedah. Jata Kedah terdapat pada bucu atas kiri bendera Kedah. Perisai berwarna kuning melambangkan kekuasaan pemerintah. Bulan sabit berwarna hijau melambangkan agama Islam sebagai agama rasmi negeri. Jambangan padi yang mengelilingi jata melambangkan komoditi pertanian utama negeri iaitu beras. 17 biji benih di satu sisi jambangan melambangkan 17 rakaat dalam solat setiap hari. Cogan kata pada bahagian tengah perisai dalam tulisan Jawi yang bermaksud negeri Kedah. Negeri Kelantan. Mahkota tanda kedaulatan Sultan Kelantan. Bulan sabit dan bintang kecil di atas mahkota melambangkan Sultan memerintah berlandaskan agama Islam. Bulan sabit dan bintang besar di tengah jata melambangkan Islam sebagai agama rasmi. 2 tombak dan 2 keris melambangkan kekuatan orang-orang Melayu Kelantan. 2 laras meriam itu maknanya bahawa negeri ini adalah sentiasa bersedia untuk mempertahankan hak dan kedaulatannya. 2 ekor kijang adalah haiwan kesayangan Raja Perempuan Kelantan, iaitu Cik Siti Wan Kembang pada akhir kurun ke-14. 3 bentuk kerawang melambangkan kesenian rakyat negeri ini. Cogan kata dalam tulisan Jawi iaitu berserah kepada Tuhan Kerajaan Kelantan, tertulis pada pita berwarna kuning di bahagian bawah menunjukkan ketaatan kepada Tuhan. Negeri Melaka. 4 warna pada jata negeri ini diinspirasikan dari warna jalur gemilang yang menunjukkan bahawa Melaka sebuah negeri di Malaysia. Bulan sabit dan bintang pecah 5 yang terdapat di atas perisai adalah simbol Islam sebagai agama rasmi negeri. Perisai melambangkan kekuasaan pemerintah Melaka. Keris di bahagian atas perisai melambangkan 5 orang pahlawan Melaka pada zaman silam yang terkenal dan berani, iaitu Hang Tuah, Hang Jebat, Hang Lekiu, Hang Lekeh dan Hang Kasturi. Pokok Melaka di bahagian tengah perisai adalah pohon dari mana negeri itu mendapat namanya. Kuning dan merah pada bahagian kiri dan kanan perisai melambangkan kedaulatan pemerintah dan keberanian rakyat. 2 ekor pelanduk yang mengapit perisai ialah sebagai memperingati riwayat tua para Meswara membuat keputusan untuk menetap dan membuka negeri ini. Cogan kata dalam tulisan Jawi dan Melayu iaitu bersatu teguh, tertulis pada pita di bahagian bawah menunjukkan semangat perpaduan rakyat. Negeri Sembilan. Jata negeri ini terdiri daripada 2 bahagian iaitu perisai dan jambul yang berunsurkan reka bentuk Perancis lama. Pedang dan sarung di bahagian jambul jata yang bersilang melambangkan keadilan. Cokma bernama Canggai Putri adalah simbol kebesaran yang di-Pertuan Besar. Merah dalam perisai menunjukkan hubungan-hubungan masa lalu dengan British. Hitam dalam perisai melambangkan Datuk-Datuk Undang yang 4 dan Tuanku Besar Tampin. Kuning dalam perisai melambangkan yang di-Pertuan Besar. 9 tangkai padi melambangkan 9 buah negeri dalam gabungan Negeri Sembilan yang lama, iaitu Jelai, Jelebu, Johor, Kelang, Naning, Rembau, Segamat dan Pasir Besar, Sungai Ujong serta Ulu Pahang. Bintang pecah 9 pula melambangkan perpaduan semua negeri-negeri dalam gabungan yang lama. Cogan kata dalam tulisan Jawi bermaksud Negeri Sembilan, tertulis pada pita di bahagian tengah perisai. Negeri Pahang. Cogan melambangkan kedaulatan dan kuasa raja. Mata cogan yang berbentuk daun kopi adalah simbolik kepada peristiwa kejayaan sewaktu menyusun perancangan untuk mengambil alih pemerintahan Kerajaan Pahang oleh Wan Ahmad iaitu Sultan Ahmad yang ketika itu dihidangkan air kopi. 6 huruf Jawi Ya, Alif, Lam, Fa, Ya dan Fa yang mengapit cogan tersebut adalah perkataan Ya Latif yang bermaksud Allah yang Maha Lembut, melambangkan pemerintahan Sultan yang berpaksikan kepada agama Islam. Gading gajah yang bersilang melambangkan kegagahan dan keperwiraan serta lambang istiadat diraja yang menggunakan gajah sebagai kenderaan. Cogan kata dalam tulisan Jawi dan Melayu iaitu Negeri Pahang, tertulis pada pita di bahagian bawah. Negeri Pulau Pinang. Pohon pinang di atas jata sebagai tanda asal dan identiti pulau. Perisai melambangkan pemerintah adalah pelindung kepada rakyat. Jambatan besar Pulau Pinang di dalam petak kuning mempunyai 2 tiang dan 4 kabel yang menegakkan tiang tersebut. 2 tiang ini melambangkan serampang 2 mata di dalam dasar ekonomi baru iaitu pembasmian kemiskinan dan penyusunan semula masyarakat. 4 kabel pula melambangkan 4 jenis keturunan di negeri ini iaitu Melayu, Cina, India dan lain-lain. Jalur-jalur biru dan putih melambangkan negeri ini dikelilingi laut. 5 jalur putih
putih adalah simbol 5 prinsip rukun negara dan 5 jalur biru adalah 5 daerah pentadbiran yang terdapat di Pulau Pinang. Cogan kata bersatu dan setia pada pita di bahagian bawah adalah sebagai tindak balas kepada pergerakan kemerdekaan yang muncul dalam kalangan warga Pulau Pinang sendiri pada tahun 1950. Negeri Perak, Aigrade diraja adalah alat kebesaran diraja, melambangkan kedaulatan raja sebagai pemerintah. Bulan sabit melambangkan agama Islam sebagai agama rasmi. Padi pada bulan sabit menggambarkan sumber perusahaan rakyat dan kesuburan negeri. Cogan kata dalam tulisan Jawi bermaksud negeri Perak, tertulis pada bahagian dalam bulan sabit. Negeri Perlis, lingkaran padi bermaksud pekerjaan utama dan kekayaan hasil utama negeri iaitu padi. Perisai melambangkan kebanggaan dan kehormatan negeri. Bunga kuning beras melambangkan kemajuan, kejayaan dan perpaduan yang kukuh di kalangan rakyat. Warna hijau melambangkan agama Islam dan keharmonian alam. Cogan kata dalam tulisan Jawi bermaksud Perlis, tertulis pada bahagian tengah perisai. Negeri Sabah, jata ini terbahagi kepada dua bahagian utama iaitu bahagian tangan dan bahagian perisai. Dua tangan menjulang bendera Sabah melambangkan perpaduan dan harmoni antara pelbagai suku kaumnya ke arah kemajuan dan kejayaan. 5 bentuk warna di bawah tangan melambangkan 5 bahagian pentadbiran iaitu bahagian pantai barat, bahagian sandakan, bahagian tawau, bahagian kudat dan bahagian pedalaman. Perisai melambangkan pemerintah adalah pelindung kepada rakyat. Gunung Kinabalu merupakan simbol kemegahan negeri ini. Cogan kata dalam bahasa Melayu iaitu Sabah Maju Jaya, tertulis pada pita di bahagian bawah menunjukkan aspirasi negeri ini untuk terus maju dan makmur. 5 warna yang digunakan mempunyai maksud yang tersendiri iaitu warna biru zirkon mewakili kedamaian dan ketenangan. Warna biru ais merupakan perpaduan dan kemakmuran. Warna biru tua mewakili kekuatan dan harmoni. Warna putih mewakili kesucian dan keadilan. Warna merah cili mewakili keberanian dan tekad. Negeri Sarawak, burung enggang badak adalah identiti negeri ini sebagai bumi kenyalang. Kenyalang bermaksud burung enggang. 13 helai bulu pelepah pada sayap kiri dan kanan serta ekor melambangkan 13 buah negeri di Malaysia. Perisai pada badan burung enggang melambangkan pemerintah adalah pelindung kepada rakyat. Cogan kata dalam bahasa Melayu iaitu Sarawak, tertulis pada pita di bawah perisai. Bunga raya pada kaki burung melambangkan bunga kebangsaan Malaysia. Cogan kata dalam bahasa Melayu iaitu bersatu, berusaha dan berbakti, tertulis pada pita di bahagian kaki burung sebagai kata-kata semangat kepada rakyat Sarawak. Negeri Selangor, anak bulan dan bintang tanda agama Islam sebagai agama rasmi negeri. Lembing sembuana di tengah-tengah membentuk puncak dan diapit oleh keris panjang beruk berayun pada sebelah kiri dan keris terapang gabus di sebelah kanan. Semua alat ini adalah alat-alat kebesaran negeri Selangor. Tulisan Jawi dalam khat berwarna kuning bermaksud Selangor pada bahagian alat-alat kebesaran negeri Selangor. Cogan kata dalam tulisan Jawi khat bermaksud dipelihara Allah, menunjukkan kepercayaan dan ketaatan kepada Tuhan. Tali bengkong berwarna kuning, pahlawan zaman dulu, melambangkan keberanian Selangor melawan musuh. Tulisan Selangor pada reben kuning menyempurnakan jata Selangor. Negeri Terengganu, bulan bintang yang melambangkan negeri Islam. Mahkota menandakan pemerintahan diraja. Pedang, keris panjang dan cokma merupakan alat kebesaran negeri ini. Naskah Al-Quran di sebelah kanan melambangkan Islam sebagai agama rasmi negeri. Buku undang-undang pula di sebelah kiri menandakan keadilan. Wali atau selampai menandakan alatan istiadat kebesaran. Semua alat-alat ini dilingkungi oleh garisan bulat dan di dalamnya ada tertulis huruf Melayu sebanyak 7 huruf yang bermaksud Terengganu.